melalui JKM memberi bantuan keuangan kepada Pertubuhan Sukarela Kebajikan PSK, ya, yang memberikan perkhidmatan penjagaan, perlindungan, pemulihan kepada kumpulan sasar JKM Warga Emas, OKU dan juga kanak-kanak. Jadi tujuan pemberian bantuan ini adalah untuk menampung sebahagian kos yang ditanggung oleh PSK dalam menjadikan perkhidmatan kepada mereka. Dan kesempatan untuk mengucapkan terima kasih kepada pihak persekutuan dan juga yang menteri yang sudah hadir untuk menyampaikan mock check hari ini kepada kami, dan tunjukkan yang diberi sangat membantu operasi rumah budaya Kulim, khususnya dari sudut urusan makan minum dan sebagainya lah untuk anak-anak budaya. Dan kalau yang kekurangan kita akan tampung dengan wang operasi jadi pihak kami lah. Dan kita berterima kasih kepada kerajaan pusat kerana mendapat bantuan itu sedikit sebanyak menolong kami menjalankan aktiviti-aktiviti di rumah kewajikan ini. Jadi Rumah Amal Kulim ada menerima geran, iaitu geran pentadbiran, geran untuk membantu makan minum anak-anak di Rumah Amal Kulim, dan juga geran sagu hati kepada tenaga pekerja yang berkhidmat di Rumah Amal Kulim. Jadi saya sekali lagi mengucapkan banyak terima kasih atas keprihatinan pihak kementerian membantu kumpulan sasar dan PSK yang terdapat di negeri kita. Terima kasih. Jadi akhirnya kami lahirkan rasa penghargaan dan terima kasihlah kepada pihak Rustia, juga kepada Kementerian Pembangunan Wanita dan Syarikatlah. Terima kasih.